Hadirin sekalian, kita saksikan acara 227 100 meter lari berpagar perempuan bawah 18 tahun peringkat akhir. Lorong 1 B1096 Maksi Siang dari Selangor. Lorong 2 E1278 Madlin Marni Sabah. Lorong 3 N1520 Nur Nabila Negeri Sembilan. Lorong 4 E1753 Siti Mariatul Najihah Terengganu. Lorong 5 E1277 Edla Jordan Sabah. Lorong 6 T1756 Nur Ain Syafiqah Terengganu. Lorong 7 T1158 Nur Atikah Pahang. Dan lorong 8 J1333 Amira Kristina Johor. Sama-sama kita saksikan. Memang sih dah blessing dia.